Satu hari di bulan Desember, ku telah berhijrah ke kota. Bersamaku hanya gitar dan harmonika, sedikit uang untuk dibelanja. Sesampainya di kota pada hari Rabu, telah bertemu dengan seorang kutu, memakai baju belang, jeans warna biru, rambutnya panjang sampai ke bahu. Dan dia pun terus ke Chowgate Road. Ramai orang berebut-rebut, dan dia pun mulalah menyanyi. Inilah musik berbunyi. Ya, jumpa lagi kita malam ni untuk sesi sembang-sembang. Ada yang minta saya cerita pengalaman saya sebagai basker di Kuala Lumpur ni. Okey. Saya bukanlah basker yang awal basking di KL ni. Sebelum saya ada lagi ya. Dia punya sejarah basking ni, muzik jalanan di Malaysia ni, dia bermula daripada DRSM lah. Awal tahun 81 dia balik daripada overseas lah. Dia jadi basker kat sana lah, dekat overseas tu daripada ni kan. Dia balik tahun 81 lah. Dia basking di PJ, Wisma Yakin, ya, masih India tu kan dia basking. Tapi waktu tu saya ada di kampung ni, saya baru kalau 81 saya baru form 2 sekolah kat Bruas . Jadi saya tak tahu cerita pasal di RSM ni lah. Saya tak tengok, saya tak ni. Cuma saya pada cerita-cerita kawan-kawan lah, seperti Nan Blues, sebab dia tinggal dekat KL, kat area KL. Jadi dia pun dia tahulah cerita-cerita zaman tu, era tu. Saya ke Kuala Lumpur 1985, sekolah kat situ, saya sana ke KL. Dan dari situ saya tinggal di KL. Saya ada di Kuala Lumpur tahun 85. Jadi habis SPM tahun 86, pertengahan 86, Central Market dibuka. Jadi saya rajin lah menepak di situ. Dari situ saya punya pengetahuan saya tentang muzik apa semua berkembang di situ lah. Jadi saya pun masa tu saya dah main gitar apa semua. Dan saya cita-cita saya nak jadi folk singer lah, nak jadi Bob Dylan lah masa tu. Saya ni folk singer songwriter, dia macam tu. Jadi root saya ni folk. Bila saya di Central Market, tempat tu sesuai dengan jiwa saya, sebab dia ada artistik dia lebih sikit, dia ada kejiwaan dia lebih sikit di situ. Jadi di Central Market ni dia ada geng baca sajak, Bautian Lampu, daripada geng-geng Khalid Saleh, Pian Habib, geng-geng Kopra Tasa, Sani Sudin apa semua tu kan. Jadi benda tu dia bagi saya artistik lah. Itu pun kita boleh panggil basking juga, tapi performance art. Itu street performance kita panggil kan. Itu dalam kategori basking tu, street performance ni kan. Jadi itu belah belakang lah tu, dekat Menghala Kedaya Bumi tu kan.
Dia Sabang petang ada lah. Dia orang buat ni nasi jani apa semua. Jadi geng-geng lama-lama saya kenal lah dia orang ni semua kawan. Di sebelah dekat laluan Kasturi tu, sebelah bangunan Central Market tu, ada golongan basker di situ. Seperti itulah yang awal saya tengok Wahid, Siddiq, Adi Jagat. Daripada dia orang ni lah. Dia orang ni consider pioneer lah. Sebab Yarsam dia bila dia dapat offer jadi artis rakaman, dia start basking lah. Dia fokus pada dia punya career lah. Saya awal tahun 80-an lah masa tu kan, 82, 83 lah. Jadi Siddiq ni pun dia pun join di RSM juga. Di RSM ni dia perform di Red Rooster masa tu dekat Joket tu kan. Siddiq ni dia gitaris di RSM lah, geng-geng ni. Jadi tahun 86, 87 dia orang geng-geng ni dia orang dah basking di Central Market. Masa tu tak ada amplifier pun. 87, 88 ada period-period macam tu lah, ada amplifier. Jadi budaya tu berkembang lah. Lepas tu Sherry pun join. Sherry ni kawan saya lah. Dia antara basker yang famous di zaman tu lah. Sebab satu, dia join Siddiq lah. Yalah zaman tu kita tak ada amplifier tu, tulang empat kerat dia. Jadi dia siapa yang suara kuat, itu kira champion lah. Macam Sherry ni dia punya suara dia kuat. Jadi dia punya style dia, dengan dia punya rambut panjang tutup muka, dengan dressing dia, dengan image dia tu, jadi budak-budak suka. And dia banyak, dia punya follower dia ramai. Dengan cara dia pegang gitar, cara ni dia ni lah bagi saya figure yang menarik lah dia tu. Lagi satu, dia punya Sherry ni, dia punya speciality dia punya voice projection, dia punya falsetto dia punya low note dia boleh pergi 4 octave saya rasa dia punya vocal tu. Sebab dia boleh tarik setakat lagu Led Zepp macam Immigrant Song, dia boleh lepas dengan dia punya teknik falsetto dia dengan low note dia pun bagus. Even dia nyanyi lagu macam Knocking on Heaven's Door kan, dalam low note, dia punya voice projection tu kuat, sampai hujung jalan boleh dengar kan, sampai hujung jalan boleh dengar dia punya tu. Jadi dia punya period tu sampai apalah tahun 90 kan. Lepas tu ada geng-geng inilah macam Eddie, Ijam apa, tu kita inilah yang saya kenal lah semua ni, semua kawan-kawan ni kan. Dia orang pun basking juga. Nan pun basking. Masa tu ramai lah. Tapi tak adalah seramai hari ni. Dia kelompok-kelompok dia kecil lah sebenarnya. Tapi pot dia memang di Central Market. Saya sebenarnya masa tu dah nak basking, tapi saya malu, segan. Jadi saya ambil masa 10 tahun untuk basking. Sebab saya nak basking sebab saya ni folk singer. Folk singer ni dia punya roots dia memang dia relate dengan basker, dengan basking. Sebab konsep dia itu, kalau kita baca history folk singer ni semua, dia orang ni bermula daripada street basker, pengamen apa seperti Iwan Fals, Gomblo 60-an lah dah basking lah. Semua ni basker tu semua. Dan macam Dylan saya tak sure dia basking tak, tapi Woody Guthrie jadi orang ni basking semua. John Cougar, dia orang start. Simon Garfunkel basking, early career lah kan. Jadi saya pun nak macam tu. Saya nak jadi basker. 90-an saya ada record album semua. Saya ada, lepas tu saya main dekat pub. Lepas tu saya nak ada cita-cita untuk jadi basker lah. Sebabnya basking ni dia, saya fikir rugged, rebel. That's why dia punya history basker ni, dia golongan yang rebel. Kalau kita main music di club, kita kena ikut rules, regulation lah. Kena ikut kehendak majikan kan, pub owner. Kita kena layan crowd dengan lagu-lagu yang biasa lah apa semua. Tapi kalau kita basking, kita boleh, kita nak pakai selipar pun boleh kan. Saya fikir macam tu waktu itulah. Awal tahun 2001 saya basking di Central Market lah. Tapi
Waktu tu saya just part time lah, sebab saya full time saya kerja di Yamaha Music. Yamaha Music ni saya kerja 96 sampai 2004. Jadi awal tahun 2000 tu saya basking lah, on and off lah di Central Market tu. Kalau macam bagi lapangan dengan Nan, dengan apa, Nek Jidan apa semua. Jadi dari situ saya timbul seronok. Kita masa tu kita basking bukan sebab duit. Sebab duit saya ada kerja kan masa tu. Bila saya buat benda tu saya rasa seronok sebab kita free. Kita boleh pakai t-shirt, kita boleh apa, image kita tak jaga sangat lah. Sebab history waktu tu basker ni dari pandangan masyarakat tu dia kan negatif sikit lah. Sebab ramai yang ride it ya, waktu tu. Itu kita tak nafikan lah. Itu kita punya history lah. Dia punya ni kan, image yang selekeh ni waktu tu saya rasa cool kan. Sampai saya pun pernah kena cekup kan, masuk lokam 4 hari. Yang suspect ride apa semua kan. Saya lalui lah pengalaman tu. Tapi bila saya check balik kita punya image masa tu, memang orang mudah suspect sebab masa tu government pun tak support sangat golongan basker ni. Even saya bawa gitar pun dia orang ingat saya nak pergi memancing. Waktu tu saya tinggal di PPR dekat desa Tok Razak kan. Tak ada siapa pun pandang kita waktu tu kan. Jadi dia punya thrill dia tu, dia punya challenging dia, waktu saya jadikan benda tu full time lah, tahun 2004 sampai 2006 saya jadikan benda tu full time basking dengan tulang pakerat. Time tu pun hidup pun agak tumbang ambing sikit lah sebab saya berhenti daripada Yamaha. Kita waktu tu kita fikir, kita punya calculation, kita fikir basking kita boleh dapat certain amount lah yang kita boleh survive. Tapi it's not happen that way lah. Dia punya basking ni memang betul-betul mencabar susah. Naik bas, naik train, turun train, pergi ke merata-rata lah kan. Dia punya susah lah tu kan. Tapi tak adalah sampai berempat bawah jambatan, macam tak ada. Tapi susah lah, tough lah waktu tu. Kita kena tough lah nak jadi basker ni. Cuma dia mencabar. Dia buat jiwa kita jadi kental lah untuk menghadapi hidup. Sebab dia kering lah. Dari situ kita, pengalaman yang saya dapat tu mahal lah. Dia punya time basking saya pukul 2 saya dah keluar. Masa saya full time lah. Pukul 2 saya dah keluar naik train ke Central Market. Pukul 4 tu nak start. Tapi itulah, tempat dia ada satu je masa tu. Kalau siang kan, kat situ kadang-kadang kita pergi, ada basikal lain main macam Jimmy. Jadi kita kena tunggulah. Kita kena tunggu sampai pukul 6. Kadang-kadang tak dapat. Lepas tu pukul 7 tu saya dah pergi Jalan Alo atau Brickville. Masa tu dah solo lah. Dia tak ada nak segan-segan, tak ada lah. Sebab kita survival masa tu. Dia tak ada fun lah basking ni kan. Kita fikir survival. Jadi kita naik bus pergi Brickville. Kadang-kadang kawan ajak pergi Uptown. Semua saya Kedah, kat Bangsa apa semua kan. It's very challenging lah. Dekat Pudu, semua tu saya lalu kena halau, kena maki kan. Macam-macam lah. Satu je yang saya dapat basking ni, dia memang satu bagus je untuk vocal punya training, kita punya playing. Lagi satu kita punya mental kita punya confident level itu kita boleh, bila kita dah lalui benda-benda macam ni, kita punya dekat street ni, bila kita perform di stage ke dekat depan menteri ke apa, kita punya level confidence kita strong, kita kuat. Dia build up kita punya confidence tu. Itu basking. Yang kita tak ada rasa, saya tak ada rasa rendah diri. As a basker, saya tak ada rasa rendah diri. Saya rasa saya okey. Orang lain pandang kita tu, saya tak tahulah. Tapi saya rasa benda tu okey. Lagi satu,
kita punya nama itu kita tu lah. Lagi satu kita punya istiqamah kita tu, kita punya istiqamah kita punya reda tu, dia kita boleh build up kita punya tahap keyakinan kita pada yang satu tu kan. Kita punya contoh dia, kita kadang basking ni bukannya tentu pun, kadang macam menurut getah mana kan, dia macam nelayan mana dia punya lebaran lah. Dia tak ada handsome, tak ada. Bagi saya basking ni tak ada handsome lah. Dia sama macam kejayaan yang lain lah. Tapi itulah, kalau kita buat dengan betul apa semua, insyaAllah lah ada rezeki untuk kita kan. Jadi basker ni, ini memang pilihan saya lah kan. Ini memang saya nak jadi basker. Itulah sampai saya pernah di Jeko, masuk 4 malam dekat lokap. Itu member semua jamin apa semua. Hari Isnin tu saya keluar, result hospital saya okey. Lepas tu mak saya tak boleh take it, dia ni lah. Dia balik saya pun bukan tak suka saya kerja macam ni kan. Jadi 2006 tu saya kerja dengan abang saya di Ipoh 3 tahun. Tapi dalam period tu cuti je saya ke KL, ada show. Kebetulan period musim tu banyak show kan. Kadang-kadang show singer songwriter apa semua, program-program PC. Lepas tu saya dapat kontrak dengan Putrajaya buat basking kat sana 4 hari. Banyak job masa tu. Itu kadang cuti Sabtu Ahad saya basking ke Uptown dengan kawan Nick. Jadi saya tak tinggalkan dunia basking. Saya masih basking waktu tu. 3 tahun dah saya di Ipoh. Lepas tu saya projek dah tak ada. Saya balik ke tempat time tu Pakatan take over Perak tahun 2008 kan. 2009 tu saya balik ke KL. Lepas tu saya fokus pada album saya, dari Rakyat, untuk Rakyat album. 2010 tu saya dapat offer daripada pihak KTM lah untuk basking di KL Central. Dari situ saya saya fokus pada basking lah sampailah hari ni. Sampai hari ni. Tapi daripada tahun lepas on and off lah, sebab PKP ni kan, dia punya period basking ni dia peralihan tu. Even tahun 2005 pun sebenarnya kita dah dapat show daripada government lah, daripada Putrajaya. Maknanya slowly penerimaan daripada pihak kerajaan, NGO, masyarakat ni dah semakin baik sebenarnya berbanding sebelum tu kan. 2005 tu yalah, saya pernah sekali lah pengalaman saya nak basking di subway KLCC tu. Sekali itu illegal lah. Dia sebelum my Persatuan Basker pun mula ada lagi masa tu apa semua kan. Jadi kita basking illegal lah kat situ. Tapi nasib saya hari tu tak baik. JKM datang buat rush kat situ dengan saya sekali. Nasib baik dia tak bawa saya ke Mersing. Lepas saya pula masa tu saya ada bawa lah profile saya punya track, saya ada album apa semua kan, ada buku. Masa tu buku pun ada lah, tapi saya punya cerita-cerita tu semua ada dalam tu lah. Jadi saya tunjuk dekat pegawai tu lah. Dia pun terkejut. Dia kata, Mio, ini bukan Jerman Mio, dia cakap kan. Jadi mana tu saya, jangan tak ada langkut saya, tapi dia tepuk bahu saya lah. Dia bagi tahu baik-baik lah kan. Tadi saya lalui lah pengalaman tu ya, dengan sebaik tak kena hantar kat Mersing apa semua kan. Pengalaman tu bagi saya mahal lah sebagai basker di zaman tulang 4 kerat tu. Tapi nak ulang balik tu, Allahu Akbar. Bila dia start 2012 ada Persatuan Basker. Dari situ dah penerimaan tu dah makin baik. And government support sampailah hari ni. Even saya ke stesen pun, seorang makcik umur 60 lebih, dia boleh tanya saya, basking kat mana dek? Maknanya dia dah tahu basking tu apa. Cakap dengan dia, saya tak basking ni. Oh, ingatkan basker. Maknanya dia dah tahu dah basking tu apa, basker tu ni kan, dia tahu. Umur 60-an tu, umur 60 lebih tu. Dulu mana tahu dia orang. Dulu ni basker ni macam golongan burakumen lah. Kalau dekat Jepun tu kira jenis kasta paling rendah lah ataupun kaum Dalit kat India, jenis macam tu.
Kita memang orang tak pandang lah. Memang di mata masyarakat ni, basker ni hina lah. Waktu itulah dia punya penerimaan dia berubah bila ada persatuan basker, ada My Basker apa semua dengan presidennya, Wadi apa semua kan. Lepas tu ada lagi banyak lah, ada 2-3 korporasi basker apa semua. Bila government sokong, dia jadi positif. Automatically masyarakat pun meraihkan lah apa kita ni. Sekarang ni pun bukan macam dulu. Sekarang ni kalau kita nak basking pun dia sediakan stage, ada amplifier yang portable amp. Dulu tak ada. Dulu tulang pak kerat sebab amp mahal masa tu. Yang ada pun Roland Cube ni waktu tu pun dah 1000 lebih, 1500 saya rasa dia punya harga dia kan. Mahal, kita tak mampu kan. Yang ada masa tu 6 blues ada. 2000 dia dah ada tu kan. Dia boleh guna bateri. Bila 2010 atas baru ada jual portable amp ni. Portable amp ni dia 300-400 kita boleh beli. Dia punya harga dia macam tu dekat Jalan Pudu. Kita pun tak ada guna ni tulang pak kerat lah. Kita guna sekarang bila dah masuk era tu, kita guna amplifier lah. Kita guna ni kan. Satu bagus dia guna amplifier ni, kita boleh suara kita ni boleh tahan lama. Kita tak perlu nak menjerit apa semua kan. Nak menjerit kita buat rosak suara, kita punya kotak suara kan. So kita boleh main dalam main gitar pun kita boleh main, boleh finger picking apa semua, so clear. Kalau dulu kalau tak ada amp, macam mana nak finger picking, orang tak dengar. Tapi itulah, bila musim beredar apa semua, benda ni jadi benda yang happening lah bagi saya. Penerimaan tu dia, macam persatuan basker pun dah ada 11,000 13,000 saya ahli dia satu Malaysia Jadi di mana-mana pun ada basker kan. Dan kita basking dalam ada pride lah. Kita biasa basker kan. Kita tak ada lah macam dekat Indonesia ada orang basking dekat traffic light boleh basking apa semua. Kat ni berbeza lah. Saya ada kawan saya daripada Indonesia lah. Dia pun dah tak basking lah sebab dia kerja yang okey dengan NGO apa semua. Tapi dia cerita lah pengalaman dia basking. Yang orang panggil sana pengamen. Dia cerita lah pukul 4 pagi dia dah keluar rumah, nyanyi dalam train sampai besoknya kan. Dia berapa yang dia dapat? RM20 duit kita lah. Bayangkan macam mana dia orang punya struggle jadi pengamen kat sana kan. Nak beli pit pun tak ada duit. Kita di sini ada pride. Nak basking, tempat disediakan, government support kan. Ni nanti apa, bermula 8 bulan Julai ni, Motek pelancongan punya ni, badan bagi ruang untuk basking di PVC, dekat apa, vaksin punya center dekat PWTC, dekat UiTM. Maknanya basker ni adalah sebahagian daripada subculture di Malaysia ni. Dia bukannya benda yang pelik lah. Kalau kita usung gitar tu kan, orang tahu lah kita ni basking apa semua. Even golongan basker ni dia lebih popular daripada pop musician sekarang ni lah, di era ni kan. Sebab amplak, semua orang nak amplak, semua orang nak santai punya muzik. Macam dekat kenduri kahwin pun dia orang nak konsep macam basking juga macam saya banyak lah dia orang jemput basking apa semua dengan konsep basking. Satu, dia tak bising sebab amplak dia kahun. Lepas tu kalau ada bass pun acoustic bass dengan acoustic gitar, vocal. Berbanding kalau macam full band, kena ada drum set dengan PA system bagai apa semua dengan electric gitar. Jadi benda tu bising apa semua kan. Dia orang ni majlis ni dia orang prefer jenis muzik-muzik yang soft macam ni lah. Pop musician pun bukan selalu ada job apa semua, main pub apa semua kan.
Jadi dia orang banyak beralih ke dunia basking juga. Sebab basking ni dia lebih fleksibel lah, dia lebih ni. Tapi itulah macam basking ni, kalau tanya saya berapa saya dapat, saya pun tak boleh nak jawab. Sebab kita tak ada gaji, kita bukan dia bayar. Kalau hujung bulan dia bayar kita gaji 2,000 ke 3,000, itu kita boleh cakap. Basking kita bermula dari berzero, memang rezeki lah. Rezeki, ihsan Allah Ta'ala. Ya, kita tak tahu berapa kita dapat. Kadang kita dapat banyak, kadang sikit, kadang tak ada langsung ada. Basking macam tu. Bukan sebab kita bagus, kita tak bagus, tapi benda-benda macam tu kita lalui lah. Yang pengalaman saya dekat ni lah, dekat hampir 20 tahun lah lalui benda macam ni. Jaya, alhamdulillah lah, saya boleh lah tanggung family apa semua, anak-anak apa semua dah kerja apa semua kan, study apa semua. Tapi itulah, apa yang kita buat ni bergantung pada nama itu kita lah. Kalau kita punya ni, Allah pemudahkan lah kita punya ni, Allah pemudahkan kita punya jalan lah, kita punya takdir apa semua. Jadi saya tak menyesal pun jadi seorang basker pun. Dan saya pun tak tahu saya ni popular ke tak ke apa semua kan. Benda tu tak ada dalam list hidup saya lah. Tapi satu yang boleh saya bagi tahu, penerimaan keluarga saya lah, daripada negatif ke positif kan. Sebab kita buat ni, buat benda yang kita buat secara betul kan. Kita bukannya mencuri kan. Inilah kerjaya saya yang paling jujur. Saya pernah kerja saya 8 tahun, guna kerja buat engineering apa semua kan. Tapi inilah kerja saya yang paling jujur kan. Kita tak ada menipu, kita tak ada ni, tak ada sengit-sengit, tak ada. Kita buat ni untuk kita punya survival lah kan. Jadi kalau kita buat ni dengan cara yang betul, saya rasa hidup kita ni dipermudahkan lah kan. Yalah, sekarang saya ni lah, masih lagi ni basking apa semua, buat online kat rumah. Mengajar gitar juga, buat online ni apa semua. Sebab kita main muzik ni dah lama kan, main muzik dah lama. Jadi yalah, saya belajar gitar daripada tahun 81, 82, 86 saya dah ni, dah perform dekat stage, majlis puisi apa semua. Jadi 90-an saya dah main kat pub. Jadi lepas tu saya basking apa semua. Saya ada banyak lah. Jadi pengalaman tu lah, main gitar apa semua, nyanyi kan. Kalau macam ada siapa-siapa nak jadi basker, saya punya cadangan jadikan part time lah. Sebab bukan senang nak jadi basker ni. Tough dia punya perjalanannya kan. Tapi kalau sanggup lalui benda tu, buatlah. Ada kawan saya, dia daripada UPSI, dia boleh berhenti nak jadi basker. Jadi dia lalui dah benda tu kan. Kita je yang tahu apa yang kita lalu. Orang tengok kita ni kan, orang tengok kita ni macam ni. Dia orang sebenarnya dia tak tahu apa yang kita lalui. Yang lalui ni kita. Jadi kita lebih tahu apa yang kita lalui kan. Yang lain tu lebih dia main agak-agak ya, dia punya tu kan. Tapi itulah yang satu tu, kalau kita punya ni awal itu kita betul kan, kita pun buat cara betul lah, orang akan respect kita lah, orang akan hormat apa yang kita buat lah kan. Kita buktikan apa kejayaan yang kita buat pun, kalau betul benda tu, dia akan dipermudahkan. Hidup kita ni dipermudahkan kan. Jadi saya menulis. Saya pun menulis, ada 4 buku. Dan saya menulis juga di Facebook dan apa semua lah. Dekat majalah, dekat tabloid apa semua, daripada tahun 2004, 2005 macam tu lah. Dari situ saya ceritalah pengalaman saya ni, basking apa semua ni kan. Tapi ada satu yang terbaik yang saya dapat adalah pengalaman lah. Macam-macam orang kita jumpa kan. Orang kaya, orang miskin, macam-macam. Orang gila, orang yang macam gila, orang yang nak mental apa semua kan. Semua tu saya dah
dah jumpa lah, dah kenal lah semua kehidupan ni. Itulah saja sedikit pengalaman saya sebagai seorang pemuzik jalanan di Malaysia ni. Mungkin yang lain orang basikal lain tu adalah dia orang punya cerita lah, ada benda ni macam saya, tapi ini perjalanan saya lah, pengalaman saya. Jadi saya terus sajalah untuk sesi kali ni. Kita banyak sembang-sembang pasal ni kehidupan. Terima kasih.